Welcome to my channel. Miss Kelly mi channel. Ano stream? Stream tak boleh lah. Record dia tak. Ni kacau main-main. Arm! Kena stun arm! Arm! Nice one. Tengok. Lepas tu tak cakap terima kasih. Bisa. Eh. Tak payahlah. Koam, aku buff koam. Go. Ah, ni. Mabuk. Kejar lah. Okay. Aku stun. Kita kena tunggu dia ni. Kita dah hilang. Oh. Enemy captured the windmill. Betul. Trebuchet. Kita punya kan ni. Dah. Go. Oh. Aku buff lagi. Dah buff lah. Go. Nampak. Kedauti. Dah. Mana? Ah! Alamak, jatuh. Wah, aku cakap Trebuchet. Rajau betul. Trebuchet sakit tu. Yeah. 2000 kot dia memang sakit lah. Trebuchet. Oi, incoming. Aku ada ulti. Oh, mak, belakang kau. Trebuchet. Dia nak aim gitu pergi Trebuchet. Oh, dia enemy captured the mansion. Ada, dia hilang. Dua. Bagi masa dulu sini dia orang Trebuchet je, baik kita game ambil mansion. Sikit lagi. Dengar ni lagi Trebuchet ni. Tak sempat. Dah. Clock tower captured. Jadi dua. Pilih satu. Mati juga. Alamak, ramai. Sini. Ini main, bukan kau. Ni. Ya. Dah stun tu, come on lah. Kata dibunuh. Benda stunnya tu. Ha, tu stun kau nampak tu. Ha. Ni belakang. Ini belakang ni dulu. Kau belakang. Ni lagi, woi, kau tinggalkan stunner. Kita tinggal. Kata tinggal. Kau tinggalkan stunner. Oh, amuan. Belum ada seko gini. Kalau maling batu mati ni, hidup kita dua-dua ni. Thank you for watching. As you can see, I did my job. Ambil atas tu, Am. Ambil atas. Ayah, tengah. Mansion captured. Faster. Tutup cium. Enemy Trebuchet repair. Aduh, ya repair. Kita dah serang lah Trebuchet dia tadi. Nampak? Tak boleh solo ni. Kau ambil windmill. Enemy captured the clock tower. Tak pergi dapat dua. Defend terus kan? What? Ah, bohong. Tuh, dekat am. Sini. Kita bunuh ni. Kita dapat hidupkan am. Thank you, Mai. Enemy captured the mansion.
tajung spread gila enemy. Ni. Dia ambil kita punya. Allahuakbar. Mana tower? An enemy trebuchet was destroyed. Okay, ambil sini, ambil sini. Trebuchet. Enemy captured the windmill. Semua kita dapat defend. Ada main defend ada engineer ke bawah. Oh, kita push eh. The enemy has their repair kit. Yeah. Oh, tu engineer kata tu je. Terlampau. Enemy trebuchet repair. Enemy captured the match. Might. Alah, aku nak tolong. Enemy captured the clock tower. Point. Oh, tenang. Sini, diam. Aku lupa dia. Mana stun kau? Mana stun kau? Aku tengah tunggu dia pukul. Tak lepas stun dah mati. Wah laju ambil kill. Apa? Aku dah DPS. Eh tak. Belakang ada satu. Clock tower captured. Atas ada revenant. Elementary. Slap. Bos ni. Cantik. Memang mati ya kena snipe. Aku 2 versus 1 ni sini. Power up. Mana dia? Oh, itu versus 1 kat windmill. Coming. Nice arm. Confident aku. Aduh babi. Bunuh dia. Okay. Boleh hold. Bila defend. Okay, kesini lah kejap. Windmill capture. Jaga windmill. Mana. The enemy has their repair kit. Sakit tu kena burst. Pas lah. Burst. Diorang ambil repair kit. Alah. Enemy trebuchet. Nampak dia ni. Ribbon. Terbusir. Alah. Dah, boleh masuk kat dia? Tak lah. Terbusir dalam. Dalam. Satu shot je. Thank you. Mana boleh bunuh. DPS is king ke? Hai. Tak hold dia. DPS is king kan? Dah habis dah? Tengah main tapir. Lagi, come on DPS. Aku hold dia kat lantai. Tengok DPS. Tak gerak. Tak gerak tu sebab aku CC dia kat lantai sub tanah. Alamak. Bunuh dia. Ketuk. Wait. Ada ni, tribusi tu. Kacau. Tribusi. Alah. Matilah aku ni. Dia dah lari. Dia tak lari lagi. Arrow betul. Come on. Thank you. Ada gini. Alah, saya tak boleh maki pula. Easy.
Does your trebuchet help you now or besok? Kenyang, Wen. Aku record ni, aku record, aku record. PSC skin ke? Apa ya? Ha. Aku tembak ke. Your team top kills me kau. We pesan. Ha, aku pergi PvP rank 20 eh boleh. 18 skill. Aku 13. Best defense kau. Aku 9. Best defense. Best defense. Paling banyak menyelamat. Eh, thank you for watching.